kiri sekali makam Rasulullah SAW, kemudian belakangnya mimbar. Tapi mimbar Nabi dekat bahagian lelaki, kalau dekat bahagian perempuan, dekat bahagian perempuan tu hanya pangkit azan. Pangkit azan tu warna putih je. Tapi kita tengok pangkit azan tu, kita tahulah oh sampai situ, sebab pangkit azan tu dia bertentangan dengan mimbar. Let's go.